Jangan lupa subscribe channel ini hingga 100k subscribers. Tahniah diucapkan kepada JDT kerana berjaya meraih kemenangan ke atas Negeri Sembilan dengan menjaringkan gol 1-0. Tetapi permainan yang agak dramatik semalam, dan kita tengok komen-komen netizen. Terbaiklah Negeri Sembilan bertahan sehingga minit tambahan 10 minit. Gila babi pengadil, nampak sangat nak bagi JDT dapat gol juga. Mampus. Wah JDT, kau jangan cabar ya JDT, suatu hari nanti kau akan jatuh. Kau jangan nak berlagak ya JDT, percayalah kau akan jatuh JDT, lambat dan cepat je. Lengahkan masa, sakit banyak, lepas tu dengar 10 minit cergas balik, tak ada sikit player Negeri Sembilan tunggu di Stadium Sultan Ibrahim. Ref pun tengok berbulu player Negeri Sembilan, lengahkan masa, bagi ke Devon, mula suka last goal, kau cakap tak nak dah. Gila game ni, nikmatilah, aku duk ulang banyak kali, sedap tengok, terbaik pengundas, Negeri Sembilan berpower. Kalau kekarkan macam ni, Negeri Sembilan boleh naik juara, hehe. PSEL nanti terbaik dua-dua tim, tahniah JDT. Angkara melambat-lambatkan masa, kan dah kena kalau masa tambahan 4-5 minit mungkin gol minit ke 100 takkan terasa kot. Kalau macam ni permainan bersepak pasukan kelab negara kita, barulah minat aku nak tengok, walaupun kurang gol tapi gerakan lancar dan menarik. Biasanya aku lebih suka tonton EPL, La Liga, tahniah kedua-dua pasukan. Kepada budak boy sekali ni, kalau jumpa budak ball boy tu, taji-taji pada dia, memang minta kena kecam, bodoh piang. Sesiapa jumpa budak ball boy tu, tolong nasihatkan sikit dekat dia, bodoh piang tu simpan sikit. Syukur Alhamdulillah. Kau rasa kalau gol kita tengok semua rakaman game tadi, dia rasa malu tak dengan lawak dia buat sepanjang game tadi? Apapun tahniah diucapkan kepada penyokong-penyokong pasukan Negeri Sembilan dan penyokong-penyokong pasukan JDT yang telah memenuhi stadium, telah memeriahkan perlawanan ini, dan juga kepada pemain-pemain Negeri Sembilan dan pemain-pemain JDT, tahniah juga kerana mereka menunjukkan permainan-permainan yang sangat berintensiti tinggi. Macam kita tengok, macam Liverpool lawan Man City dah kita tengok perlawanan semalam ini. Apapun, setakat itu video saya pada hari ini, dan kita bertemu di next video.